Aduh bang, aduh. Sabar, jangan saya lepas. Sampai semalam daripada ni 2 hari dah saya put. Okay. Saya ingat boleh dapat nurse-nurse punya abang ni. Eh bang, jangan tinggal bang, tinggal saya pula. Bang. Iya bang. Ha ya. Dia ada dua masalah sekarang ni. Kak. Masalah apa? Ha. Masalah pertama saya sakit perut. Okay. Yang kedua tangan saya ni dah melekat dengan wheelchair ni. Ha. Tekan X bang. Okey. Okey, tekan X lagi sekali. Okey, mantap. Ah, mantap buat macam tu pun mantap eh. Okey. Ha, itulah masalah pertama. Masalah pertama sakit perut. Saya baru sampai semalam sini. Ah, lepas tu sakit perut lah sebab tak makan kan. Oh, sekarang ni pernah makan ke belum? Eh, dah makan dah tadi, makan. Dah penuh eh? Okay, tak nak tahu nak makan apa. Makan apa? Saya makan burrito dengan apa air oren. Okay, sekarang ni dah penuh belum? Tak penuh lagi. Kenapa abang tak penuh kan? Dia orang kata apa? Dia hampir nak penuh tapi tak penuh. Dia macam rasa macam nak kenyang tapi tak kenyang lagi. Oh, okay. So, saya bagi ni abang makan dulu eh? Boleh. Minum. Wait. Sekejap. Kak, saya ada persoalan ni. Bermain di minda persoalan saya. Kak bagi air ketum kat saya. Tak apa, abang minum je. Ini first time. Kak ni sebut air ketum, relax je kak. Tak kena tangkap kak. Okay, lepas tu ada 5 botol ni. Minum lah semua. 5-5? Minum? Minum. Tak ada side effect eh? Macam pingsan ke? Tak ada. Betul eh, kalau apa-apa eh, saya saman eh. Okay. Kak lama kerja sini? Baru 2 hari. Kak pun sama nasib dengan saya kak lah. Okay. Apa nasib saya pula? Sebab saya pun 2 hari juga. Kira okay. Akak pun sampai kat tempat baru, kerja kat sini kan? Saya pun baru sampai kat negara ni. Mantap bang. Akak ni mantap je kerja. Tak faham betul. Okay, lepas tu makan apa pula nasi lemak eh? Nasi lemak. Beli kat mana ni kan? Malam-malam nasi lemak mana dapat ni? Orang nasi lemak siang-siang kak? Nasi lemak pagi tadi. Weh! Elok-elok saya sakit perut lagi. Macam mana nak sembuh ni kak? Kak, nasi lemak ni saya makan. Dia tak berkurang kak? Tak kurang? Udah penuh kot lah. Dah kenyang punya. Kenyang kak. Bau sambal kak. Dah makan eh? Dah. Okey, jap. Saya periksa abang dulu eh. Okey, boleh. Oh, nampaknya betul lah abang sakit perut. Kan? Macam mana tu? Macam mana boleh tahu sakit perut tu? Nampak cacing dalam perut abang. Cacing? Saya ambil ubat dulu. Cacing? Apa ni doktor cacing? Mana ada boleh cacing? Kak nurse, yeah. Macam mana boleh ada cacing? Saya makan elok je tepi pantai tu. Tiba-tiba ada cacing. Saya dah agak dah. Dekat kedai tepi pantai restoran tu, memang dia betul-betul beracun lah dia punya makanan. Lepas tu dia tuduh saya nak sabotaj dia pula. Nampak aku? Sakit! Okay, abang makan tu dulu bang. Ubat lambung. Kalau dah ubat makan, lambung, cakap saya. Ubat lambung eh? Ni apa? Dia buat apa ni untuk saya? Makan. Jangan makan. Kawan abang kan ni? Barulah kenal. Tadi suara dia halus je. Lepas tu tiba-tiba kuat pula suara dia. Dia mungkin dia nampak Kak Nes ni excited kot. Macam mana abang tahu nama saya Kak Nes? Tak, Kak Nes saya panggil. Oh, Kak Nes. Nes. Saya panggil Nes. Saya tak tahu pun nama awak siapa. Tapi awak dah bagi tahu lah. Sekarang saya dah tahu lah. Okay, yang lain okay, ni kau memakan kat. Oh, yang lain ni, okay. Ini apa ni? Banyak cakap. Salah ke saya banyak cakap, Kak Nes? Saya dah memang macam ni. Ni apa ubat nombor 2 ni, Kak? Apa nama dia? Makan je lah semua. Antasida. Gagang betul dah si. Tadi okey je, gagang pula tiba-tiba. sabarlah, Kak. Poket penuh ni. Kak ni masuk macam-macam ubat ni. Saya salah makan ubat kan? Makan semua, okey? Antasida. Antasida ni guna untuk apa? Untuk sakit perut. Oh, untuk sakit perut. Okey, lepas tu Domperidone. Domperidone ni untuk apa? Hai, senang nampak Nes ni. Ini betul ke Nes ni? Bang. Abang makan je lah bang yang ubat Nes. Sabarlah Marco. Kau kejap lah. Aku tengok menyembang ni. Kau selama je masuk. Aku sama-sama yang makan ubat ni. Bang. Yang aku dah lama menunggu bang. Apa? Oh, kau tunggu lama. Ke kawan kau tunggu? Tak apalah kalau kau nak gerak lu boleh gerak lu, tak apa. Sebab aku nak suruh kau hantar aku pergi hospital je. Kan? Lepas tu abang nak pergi mana-mana macam ni? Tak tahulah, tengoklah macam mana nanti. Kan? Pandai-pandai lah. Kan? Okay. So, apa lagi ni? Telan semua. Amoxicillin. Dan kalau kau tak sabar cakap Marco, kau gerak lu. Okay? Nanti apa-apa, kalau kau nak bagi nombor telefon, aku call.
Kalau kau nak bagilah. Kalau tak nak bagi, mungkin kita jumpa nanti kan. Okey. Pandai-pandai. Okey, gerak lu. Bye-bye. Bye-bye Marco. Marco Kun. Abang tak nak pau dia minta dia bayarkan. Ya. Tahu 5 minit saya kat sini tengok-tengok macam mana. Ha. Dia punya bising tu. Ha. Bukan abang yang bising eh. Ayolah, saya satu. Lepas dia pula yang ni. Tunggu je lah kat luar. Tadi dia kata dia nak tunggu saya. Tak adalah. Nah. Eh, dia datang balik. Eh, kau. Marco. Wah, RM100,000 eh. Kau letak macam gitu je eh. Dah? Dah makan semua? Apa tadi dah? Lupa dah. Saya main masuk je lah mulut. Makan je semua. Nampak nama pelik-pelik kau makan semua. Eh, Nes. Nes bagi ubat kat saya. Saya dengan Nes dia confused betul. Nes bagi ubat kat saya. Lepas tu Nes kata nama pelik-pelik. Betul ke Nes ni? Okay, Ibu Profin. Jangan gelak dia. Saya tak buat lawak dia. Saya serius ni. Dia nak tahu ubat apa ni Nes bagi. Okay. Yang Fusuiden ni pun kena makan eh? Supplement? Haa. Supplement Fukuiden. Saya punya pun gelak eh? Supplement eh? Saya buat makan supplement eh? Ni macam ni. Banyak juga ubat nak makan. Haa! Barulah rasa lega sikit. Clear okay. Rasa. Dah? Saya check lagi sekali eh? Haa, check. Okay, nampak cacing tu dah kena buang eh? So, saya bill eh kat bang? Cacing tu dah kena buang eh? Berapa ekor? 5 ekor. Wih, banyaknya macam mana boleh 5 ekor ni? Selama saya hidup dah 30 tahun ni tak ada pernah kena cacing. Okey, mantap bang. Lain kali jangan lupa makan. Itulah tu. Manalah saya tahu. Saya datang-datang tahu-tahu sakit perut. Dah lah saya datang seorang. Kawan pun tak ada. Bukan abang datang dengan tu tadi? Yang tu cerita dia. Doktor kalau saya cerita nurse ni, saya kalau saya cerita ni lama okay, ni. Tak apa. Tak apa. Tak dengar nampak? Tak dengar. Nampak dia tak dengar. Oh, sihat bang? Sihat? Sihat dah eh. Sakit perut tadi. Lepas tu apa entah nurse tu bagi banyak jugalah pil dia sendiri. Tak tahu ubat apa dia bagi. Saya percaya je lah. Faham. Tapi saya kena keluar ni kot. Nanti kena halau pula lagi. Ni dah sembuh ni. Kena halau lagi. Betul bang tapi. So abang dah boleh keluar lah. Saya geram lah tengok muka abang. Geram? Kenapa? Ada orang cakap muka saya macam Loki. Loki siapa? Loki yang tu. Loki. Apa Loki yang Marvel? Bukan. Yelah tu. Bukan. Thor punya adik tu. Bukan Loki yang rap tu. Nandung termenung. Ah. Tu ke kakak Azra ke? Kan dia jadi 3 orang. Nampak sangat dah tahu. Tengok AJL ke tak ni? Terima kasih Nes sebab sembuhkan saya. Harap-harap tak datang lagi lah sini. Takut sakit-sakit ni bahaya. Mana sebudak Marco? Marco, kau kata kau nak pergi jumpa kawan kau tadi. Tak jadi. So, kau nak buat apa ni? Kau nak buat aku apa? Ayah, naik je lah. Naik je lah kan? Nampak? Kau tadi punya marah kat dalam tu kan? Relax lah. Aku tengah rawatan tadi.